Surganya keripik. Nia. Nanti besok datang lagi sini. Ini untuk makan aja. Tadi tempe. Nah, tempe keripik kak mana? Ya? Tempe keripik. Tempe sih. Tangan juga. Tak ada lah, sikit je. Nak rasa. Besok saya singgah lagi. Banyak pokok kelapa deh. Ini kelapa sawit. Menampung di base-nya. Desti Anda sudah sampai. Air pasang ya Allah. Tengok lori tu paras mana. Boleh sono tadi boleh lepas. Slow. Air pasang penuh. Slow. Ayo. Betul-betul penuh. Penuh.
video sikit ya. Saya ambil video sikit. Pasang terus. Oke ya.